Saya ingat Tengku Zafrul tinggal sebulan je lagi jadi menteri MITI. Bukan masalah dia dah. Mm hmm. Dia jadi masalah negara dan masalah menteri-menteri selepas ini. Mm -hmm. Kerana sudah ada perjanjian US can raise yang cakap you tak buat you langgar. Uh, you yang ini yang orang tunggu komen aku kan. Yes. Orang, yes. Uh. Saya kena baca tau mm -hmm. sebelum tu kan. Saya nak kena semak semua sebab tu kena minum air. Ah, wabi uh. semak eh uh, minum air dulu. Cuma saya terus tanyalah. Hmm. Uh, Actually, yalah sebab YB bila apa hmm, selalu ha, saya jarang sangat hmm. semak apa-apa kan selalunya mana yang saya ingat tu saya ingat sendirilah. Hmm. Tapi perkara ini agak rumitlah rumit. kan. Kita tak boleh bagi pandangan kosong hmm. saja. Janganlah jadi macam Wan Faisal. Ha. Terus apa ni rukyah perjanjian syaitan. Ha. <laughs> <laughs> so ni, bacalah dulu. Jadi ha. saya ambil masa. Hmm beberapa hari juga bukan saja baca yeah. perjanjian tapi saya juga semaklah dengan perjanjian dengan negara-negara lain. lain dari segi kedudukan uh, sebenarnya net benefit secara kewangannya macam mana mm. kepada kita lah. Saya saya mungkin ambil sedikit masa ni dalam 5 6 mm. minit untuk saya dengan secara cepat boleh bagi ialah uh, uh, kerangka perjanjian dan sebagainya kan. Mm. Satunya ialah perjanjian ini tak sama macam perjanjian-perjanjian yang kita faham okay. Perjanjian yang kita faham ni ialah kita berunding untuk kerjasama bersama mm. uh, Jadi I bring this to the table, you bring that to the table mm. uh, Ini contractually kita begini kan mm -mm. Perjanjian ni asal-usulnya ialah Uh, Trump uh, mengenakan uh, reciprocal reciprocal tariff. Mm -hmm. Itu pun nama reciprocal tariff tu pun daripada awalnya di satu dunia secara akademiknya tidak tepat dan dipersoalkan mm -hmm. kerana dia bukan soal kerajaan Malaysia mengenakan tarif kepada barang import daripada US oleh itu US bertindak balas mengenakan tarif balas. Mm -hmm reciprocal tariff yang dibuat oleh US ini ialah kerana dia melihat kepada imbangan dagangan. Hmm. Uh, dia mengatakan bahawa uh, US mengimport lebih banyak barang Malaysia berbanding dengan Malaysia membeli barang US. Maka lebihan dagangan yang uh, memberi manfaat kepada uh, uh, Malaysia ini dia nak perbetulkan caranya ialah dengan mengenakan unilateral tariff mm -hmm. kerana dengan cara itu harga barang Malaysia lebih mahal maka itu kalau tidak dirunding akan menyebabkan harga barang Malaysia kurang berdaya saing dan tidak dibelilah mm -hmm. itulah latar belakang dia kan mm -hmm. jadi perjanjian ini lebih kepada um, basically um, Take it or leave it, uh -huh, ataupun uh -huh. Yalah, saya cuba cari perkataan yang mungkin lebih lunak daripada ugutan lah uh, <laughs> Yang masa kita memilih benda uh, yang kurang lebih, mudarat Dia lebih kepada paksaan, paksaan. Jadi, kalau kamu tidak berunding dan kamu tidak ada memasuki perjanjian ini uh -huh. Maka saya akan kenakan tarif asal dia 25% kan yeah. right. uh, So, so that, that has to be understood kan mm. Kemudian prosesnya, sebelum kita buat keputusan lah ini baik ke tidak, hmm. uh, ini uh, Tengku Zafrul bagus buat kerja semua ni kan, hmm. uh, kita juga kena bandingkan perjanjian yang Malaysia itu dengan perjanjian yang US tanda tangan dengan negara-negara lain. Hmm. Kerana kita kena ingat kan, dia bermula daripada Uh, perjanjian yang banyak negara tidak ada pilihan mm -hmm. Kena berunding dan melalui perjanjian itu US bagi syarat-syarat kan? Jadi um, kalau tengok kepada perjanjian-perjanjian uh, Setakat ini kalau di rantau ASEAN Yang telah tanda tangan hanya dua negara Malaysia dengan Cambodia jadi saya habiskan masa banding clause demi clause lah antara Malaysia dengan Cambodia Wait. kan. Uh, negara lain yang yang sudah ada kerangka perbincangan hmm. seingat saya ialah Thailand dan Vietnam. Hmm. Tapi belum tanda tangan lagi. So maksudnya perbincangan dan rundingan itu masih berlaku. Negara macam Indonesia dan uh, Singapura. Hmm. Sampai sekarang pun belum ada kerangka, tak nampak lagi kerangka lah. Maksudnya perbincangan itu mungkin berlaku uh, dan belum lagi uh, mencapai persetujuan untuk kerangka pun lagi. Dia hmm. sebab. Uh, dia kena ada framework of agreement kerangka, itu perkara-perkara penting yang dibincangkan kemudian baru diterjemahkan kepada perjanjian yang very detail kan. Jadi mm -hmm. yang terbaik kita boleh buat sekarang ialah bandingkan satu dari segi pendekatan keseluruhan dengan kerangka negara-negara lain mm -hmm. dan juga dengan uh, membandingkan kepada uh, perjanjian dengan Cambodia lah. Mm -hmm. Seterusnya, okay. Uh, kita juga kena tengok kepada uh, kesan rundingan dan juga timbal balik yang kita bagi ini kepada berapa banyak tarif dikurangkan hmm. uh, jadi saya nak mula dengan begini kan hmm. sebelum saya nak banding semua ni kan kita kurangkan tarif 25% ke 19%. Mm -hmm. Cambodia pun 19% lah. Mm -hmm. ha. Cambodia pun 19%. Negara lain pun 19%. Vietnam saya ingat daripada 40% ke 20. Mm. Ha. tapi Vietnam tu sebab dia punya lebihan dagangan yang memanfaatkan Vietnam tu jauh lagi besar berbanding dengan Malaysia lah. Mm. Jadi dia turunkan jadi 20% kan. Singapura 10%, Indonesia pun 90%. So is very important to remember in spite of everything sebenarnya tarif kita ni tak tak berbeza dengan Cambodia eh baik jadi kalau kita tengok kepada klausa um, klausa Uh, fasal-fasal penting dalam perjanjian. Mm -hmm. Dia tak ada beza sangat di antara Malaysia dengan Cambodia. Mm. Lebih kurang sama lah. Dia akan ada tentang apa nama ni uh, quantitative restrictions. Kemudian dia ada non tariff barrier mm. kan. Uh, kemudian uh, bahagian besar contohnya uh, digital trade and technology ni sama semua ada sama. yang ada di perjanjian hmm. Malaysia juga ada di perjanjian uh, Cambodia hmm. kemudian yang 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 uh, apa nama ni sangat uh, sensitif yang yang menjadi um, luahan uh, kritikan hmm. ialah dari segi economic and uh, national, national security, security lah terutamanya complementary actions kan hmm. yang ini yang um, banyak mengutarakan okay. uh, bahawa kita telah menggadaikan kedaulatan kita kan ha. sebab kalau saya boleh baca kalau kalau yang lain nak baca secara terperinci tu boleh baca sendirilah kan <laughs> uh, contohnya lah complementary hmm. actions ni ya uh, um, if United States imposes um, a custom duty, quota, prohibition bla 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 um, um, or other import restrictions on a good or service of a third country and considers that such measure is relevant to protecting the economy or national security of the United States, United States intends to notify Malaysia lah. Mm -mm. Kan. Uh, kemudian yang jadi tanggungjawab Malaysia ialah mm. Malaysia shall adopt or maintain a measure with equivalent restrictive effect hmm. as the measure adopted by the United States hmm. or agreed to a timeline uh, time um, to address a shared economy and national security concern guided by the principles of goodwill and a shared commitment to enhancing bilateral and blah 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 and okay, kan? okay. Teguh Zafro dah bagi jawapan dia. Yeah. Dia kata ini yang kata pasal ke, kedaulatan negara semua ini ini hanya tak betul sebab hmm. itu kalau ada isu-isu yang shared Ya, yeah, yeah, safety clause. Ah, yang, hmm. yang kononnya ada safety clause. Ah. I disagree and I will tell kemudian okay. lah. Tapi sebelum itu, cuba kita bandingkan clause yang sama untuk Cambodia. Cuba tengok. Mungkin tunjukkan. Okey, ini ah, clause ini. Um, uh, Cambodia, Cambodia kan. Eh? yang bahagian pertama tu samalah. Hmm. -mm. Uh, uh, kalau ada import on the good or service of a third country pursuant to bla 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 eh. Mm -mm. uh, measures meh. Cuba tapi cuba baca mm -mm. Uh, the last sentence daripada 5.1 tu kan uh, paragraph 1. Last sentence. Okey ah. Apa? Cambodia shall regulate the importation of that good or service into its territory through similar measures as those of the United States in a manner that does not infringe on Cambodia's sovereign interests langit dengan bumi beza dia tau hmm. kalau saya terjemahkan untuk mereka yang yang mungkin uh, kurang faham bahasa Inggeris kan clause hmm. yang sama tentang complementary actions ataupun dalam bahasa Melayu ialah tindakan timbal balik. Kalau US buat, kita kena buat juga kan. Hmm. Tapi untuk Cambodia, kalau kat Malaysia ni kita kena ada, kita akan buat yang sama tau. Hmm. Uh, kita kena buat um, ataupun uh, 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 melaksanakan dasar-dasar uh, yang beri kesan yang sama hmm. um, um, untuk uh, menangani um, Uh, kepentingan ekonomi bersama dan juga national security concern eh mm. cuba tengok eh beza kan mm. ada banyak perbezaan satu ialah soal sovereign tu kan mm. satu lagi kalau tengok untuk you, untuk Cambodia ni dia hanya cakap for the purpose of economic security alignment tau mm -hmm. untuk malaysia dia ada economic or national security concern Hmm. Beza tu tau Cambodia tak ada National Security Concern Kalau National Security Concern Contohnya yang melibatkan Iran Contohnya melibatkan negara Arab yang lain Contohnya melibatkan negara Asia yang lain hmm. Dia tak ada ekonomi pun hmm. Tak ada perspektif ekonomi pun Tapi it is a National Security Concern untuk US Dan kita kena bertindak kan hmm. Tapi yang paling besar ialah uh, Kita hanyalah Uh, shared commitment to enhancing bilateral relations between United States and Malaysia Cambodia dengan jelas mengatakan bahawa Apa-apa yang Cambodia buat itu Tidak boleh melanggar kedaulatan Cambodia hmm, Missing dekat kita punya Tak ada hmm. Jadi kalau kita nak marah orang hmm. Kata perjanjian ini dia luntur dari segi mempertahankan kedaulatan Memang kita kalah dengan Cambodia lah Kenapa hmm. kita tidak merundingkan supaya uh, pendekatan yang sama yang dibuat oleh Cambodia ni boleh Kita boleh bincang pasal hmm. aturan dagangan gini-gini timbal balik semua Tapi apa-apa tidak boleh melanggar kedaulatan Cambodia Tak ada hmm. Itu belum sebut lagi lah pasal uh, dia orang hanya Economic Security Alignment. Kita ada Economic Alignment hmm. dan juga national, national Security Concern kan. Um, yang lain tu banyak lah hmm. uh, uh, apa nama ni um, kita punya clause yeah. jauh lagi panjang daripada mereka tau. Eh? Hmm. Jadi saya nak nak okey saya nak balik kepada jawapan Tengku Zafrul kata okay. ah ini apa kau orang bising-bising ni hmm. ini hanyalah syak kecuali lah uh, uh, isu itu ialah isu yang juga ada kesan kepada US eh? Hmm. baik eh kita ambil keadaan sekarang sebelum sebelum ini sebelum kita tanda tangan uh, perjanjian ini dengan US kan hmm. kita ambil contoh Iran hmm. kan atau kita ambil contoh Rusia. Hmm kan. Adakah kita ada uh, uh, sekatan dagangan terhadap Iran ataupun Rusia sebagai sebuah negara? Tak ada pun. Tak ada. Malaysia hmm. tak pernah buat. Hmm. -mm. Adakah dunia ada sekatan dagangan oleh PBB kepada Iran ataupun Rusia? Ada. Tak ada. Eh, tak ada tak ada, tak ada. <laughs> okay. jadi siapa yang mengenakan sekatan dagangan kepada sekatan ni kepada Iran dan Rusia ni actually US US ah. hanya US ah ya ya bukan PBB US aje bukan PBB hanya US it's US called sahaja. unilateral sanction by US kan ah. tapi adakah kita kita nak transfer duit ke Iran ada Iran nak landing dekat uh, apa namanya lapangan terbang KLIA boleh Car ke tidak cari pasal mana berani tak boleh sebab bila ada transaksi, transaksi mm. itu akan melibatkan sistem kewangan dunia yeah. uh, dari segi transfer, mm. semua ni clearing semua ni mm. yang belakangkan US. Bila mm. US kata tak boleh, kita tak berani pun buat. Itu yeah. sebelum ada perjanjian. Uh. Ini ada perjanjian. Mm. Jadi kalau saya bagi contoh, mm. kalau uh, uh, US kata mereka ada masalah dengan Uh, Brunei. Ah, I don't Kita tak ada masalah pun dengan Brunei. Uh -uh. Dan mereka ambil tindakan terhadap Brunei. Hmm. Kita nak kata oh, kita sebenarnya uh, tak ada masalah pun dengan Brunei jadi kita tak nak buat. US akan tekan and kata yeah. ya. Yes. Tapi perjanjian kata you will align your economy and security with mine. Bila saya ada masalah you juga ada masalah. Kalau you tak nak buat tak apalah tapi uh, uh, ada tapi lah. Satu, uh. dua, tiga, empat. Jadi perkara ini sebenarnya saya ingat Tengku Zafrul tinggal sebulan je lagi jadi Menteri Miti. Bukan masalah dia dah. Hmm. Dia jadi masalah negara dan masalah menteri-menteri selepas ini. Kerana hmm. sudah ada perjanjian US can raise and cakap you tak buat you langgar. Because What exactly is shared economy and national security concern? Ini up to pentadbiran dan juga uh, pendirian yang dibuat oleh US. Hmm. Kalau US kata this is a shared economy. Um China dan nanti saya pergi kepada beberapa clause yang lain kan. Hmm, oh China pelabur China masuk ke Malaysia is a shared Uh, uh, economic concern or the shared security concern, so you must do it. Malah ada beberapa perkara yang di dalam koran ni secara jelas memang ditujukan ke arah itulah saya akan tunjukkan. Jadi sebelum saya pergi dengan lebih dalam lah hmm. pasal angka nak banding dan dan saya nak terangkan sebab sekarang ni hmm. Ada banyak versi yang yang berlainan ni kan kalau versi pembangkang ini rukiah perjanjian syaitan Dia tak cakap sangat in detail lah kan Aha. Kalau ada versi daripada walanon oh ini untuk demi uh, ekonomi kita kau tidak syarikat tutup semua Saya akan tunjukkan angkanya tu tak tally oh, okay. tau ha, Angka tu tak tally Uh, jad, tapi sebelum sampai kat situ dan sebelum saya bagi klosa-klosa yang lain, atas artikel 5.1 ini saja bila bandingkan dengan Kemboja, dengan Cambodia Ya Saya fahamlah kenapa orang melenting. Hmm. Kerana kita dikalahkan oleh Cambodia Cambodia Kemboja pun boleh memastikan apa-apa pun tak boleh melanggar kedaulatan negara kami. Kami hanya buat setakat ini je Apa-apa tu kedaulatan Malaysia tak ada langsung tau Sampai bergegar benda ni kan Baik eh Okay, okay.